Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia bersama saya Nur Hazimah Radik dalam berita pagi Sabah edisi Sabtu 18 Jun 2022. Kementerian Kesihatan KKM meluluskan peruntukan sebanyak RM380,000 bagi pembaikan infrastruktur dan penyediaan pusat bersalin alternatif ABC di Klinik Kesihatan Pulau Bumbung, Semporna. Pujudan ABC itu akan memberi kemudahan kepada ibu mengandung di pulau tersebut untuk melahirkan anak di Klinik Kesihatan Terbabit tanpa perlu ke Tanah Besar, Semporna. Timbalan Menteri Kesihatan Datuk Dr. Nor Azmi Ghazali berkata ABC akan dilengkapi dengan 8 katil iaitu 4 daripadanya bagi tujuan pemantauan kesihatan ibu selepas melahirkan anak. Menyediakan satu unit yang dipanggil ABC lah Alternative Birth Center di mana mereka yang berada di sini dapat melahirkan anak di sini tanpa pergi ke, ke sebelah mainland sebab apa di itu akan menjimatkan masa, menjimatkan perbelanjaan, meringankan beban penduduk-penduduk di sini. Di sini lebih kuang eh kelahiran 40 orang sebulan. Jadi ini akan apa memberikan keselesaan kepada penduduk-penduduk di sini. Datu Dr Nur Azmi ditemui pemberita selepas lawatan kerja ke klinik kesihatan Pulau Bumbum. Tambah beliau, KKM berusaha memperbaiki perkhidmatan kepada rakyat, termasuk penduduk pulau dan ia seiring hasrat kerajaan yang mengutamakan kebajikan rakyat. Dalam pada itu, Datu Dr. Nur Azmi berharap lebih banyak doktor pakar ditempatkan di Klinik Kesihatan Pulau Bumbum pada masa akan datang untuk memberi perkhidmatan kepada 40,000 penduduk pulau tersebut. Sehingga kini hanya terdapat dua doktor pakar, seorang doktor pergigian dan 16 kaki tangan KKM ditempatkan di klinik berkenaan sejak beroperasi 10 tahun lalu. Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN HEP, cawangan sandakan berjaya mematahkan aktiviti penyelewengan minyak masak bersubsidi pelbagai jenama dalam serbuan di rumah sewa tidak bernombor di Batu 9 sandakan Khamis lalu. Dalam serbuan 4.30 petang itu, 17.5 tan metrik minyak masak, paket 1 kilogram bersubsidi, satu unit tangki skid, lori tangki, mesin pam serta hos getah dianggarkan bernilai RM98,700 RM150 dirampas. Ketua Pegawai Penguatkuasa Daerah KPDN HEP Sandakan Azli Zukri dalam sidang media memaklumkan turut ditahan seorang lelaki berumur lingkungan 30-an yang mengaku melakukan aktiviti berkenaan sejak setahun lalu. Bila serbuan dibuat, memang kita dapati memang terdapat aktiviti yang yang kita syaki menyeleweng lah. Dengan cara memotong uh, minyak pasap-pasap CD, lepas itu di, dipindahkan ke dalam tong hitam, baru pindah ke, di disedut masuk ke dalam ski tank dan ski tank itu barulah lori tanker akan sedut balik. Kita percayai uh, minyak ini akan dihantar ke industri ataupun dihantar ke negara jiran lah. Kes disiasat di bawah Seksyen 21 Akta Kawalan Bekalan 1961 kerana memiliki barang kawalan dan dibaca bersama Peraturan 3-1 Peraturan-Peraturan Kawalan Bekalan 1974 kerana menjalankan urus niaga barang kawalan tanpa lesen. Siasatan juga akan dilakukan di bawah Seksyen 20-1 Akta Sama kerana menyimpan barang kawalan di tempat yang tidak mendapat kebenaran pengawal. Di bawah Akta Kawalan Bekalan 1961 Akta 122, individu yang disabit bersalah boleh didenda tidak lebih sejuta ringgit. Manakala bagi kesalahan berikutnya tidak melebihi tiga juta ringgit atau penjara tidak melebihi tiga tahun atau kedua-duanya sekali. Bagi syarikat pula, sabit kesalahan boleh didenda tidak melebihi dua juta ringgit. Manakala bagi kesalahan berikutnya tidak melebihi lima juta ringgit. Beralih kepada perkembangan COVID-19, angka jangkitan baharu di Sabah melepasi paras 100 dengan 115 kes baharu semalam, 16 kes lebih tinggi berbanding hari sebelumnya. Terdapat tren pertambahan jangkitan baharu di beberapa daerah termasuk daerah yang tidak mencatatkan sebarang jangkitan sebelum ini. Menerusi kenyataan Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Datuk Seri Panglima Masidi Manjun, daerah putatan yang tidak merekodkan sebarang jangkitan sebelum ini mencatat 12 kes baharu. Begitu juga di Tenom, Tambunan, Tawau, Ketamarudu dan Lahadatu yang terkeluar daripada kumpulan bebas jangkitan walaupun dengan jumlah kes baharu yang marginal. Daerah tuaran yang hanya merekodkan satu kes sebelum ini mencatat 8 kes baharu, manakala Buffett bertambah 6 kes daripada dua kes. Terdapat 12 daerah mencatat sekurang-kurangnya satu jangkitan baharu. Sebanyak 112 daripada kes baharu berada dalam kategori 1 dan 2 dan satu kes masing-masing dalam kategori 3, 4 dan 5. Seterusnya ikuti statistik terkini kes baharu mengikut daerah dan kadar vaksinasi Sabah. golongan belia perlu merebut peluang untuk mempelajari dan mengembangkan lagi perniagaan sedia ada sebagai langkah untuk membuka perniagaan sendiri pada masa akan datang. Pembantu Menteri Pertanian dan Perikanan, Hendros Anding berkata, aktiviti berasaskan perikanan merupakan antara bidang yang boleh diceburi golongan tersebut. Kita juga um, merangsang mereka supaya dapat melihat penglibatan golongan-golongan belia ini dan bukan itu saja, sektor-sektor yang lain itu berangkali dapat membantu mereka untuk memulakan peniagaan kecil-kecilan. Beliau yang mewakili Menteri Pertanian dan Perikanan, Datu Sri Panglima Dr. Jeffrey Kitingan berkata demikian selepas merasmikan tamu Lumadan Sujatra di tapak tamu AIM Sujatra, Bandar Baru Bofot. Mengulas tamu berkenaan, Hendros berkata perwujudannya boleh menjadi platform kepada belia khususnya di kawasan Beaufort untuk menjana pendapatan menerusi aktiviti berniaga. Sementara itu, Adun Lumadan Ruslan Muharam menyatakan, selain golongan belia, tamu tersebut dapat membantu usahawan sedia ada memasarkan jualan mereka, sekaligus dapat memperkasa ekonomi masyarakat setempat. Bila kita melihat terdapat keperluan dan terlaksananya uh, tamu Uh, Mana sejahtera itu kita melihat juga di kawasan ini adalah kawasan yang tidak begitu fit. Uh, dia luas dan tidak bersasak-sasak kereta pun uh, mudah untuk packing. Jadi mananya uh, kita boleh bantu masyarakat-masyarakat uh, uh, supaya mereka dapat memasarkan produk-produk uh, dan hasil pertanian dan perikanan itu sendiri. Barisan pengguna Sabah Sifos mencadangkan agar satu entiti pengurusan krisis kos sara hidup diwujudkan di negeri ini berikutan isu kenaikan harga barang yang membimbangkan masyarakat khususnya golongan berpendapatan rendah dan sederhana. Presiden Sifos Nordin H. Tani menyatakan entiti tersebut wajar diwujudkan bagi memudahkan penyaluran maklumat berkaitan kenaikan kos barangan. Ia selaras matlamat SIFOS untuk melindungi dan meningkatkan kesedaran pengguna daripada dimanipulasi peniaga tidak bertanggungjawab. Yang kedua, golongan yang terkesan adalah peniaga-peniaga kecil, pengusaha kecil-kecil di macam di pasar-pasar malam, terlalu sekali yang berniaga makanan lah. Makanan. Mereka ini hari-hari dia pergi beli barang mentah kan. Ha, ini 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 yang terkesan. Dia nampak tu, ketara betul dia punya kenaikan. Nordin menyatakan demikian kepada RTMD Pinampang. Beliau juga turut mencadangkan agar kerajaan memperkasakan sektor pertanian dan penternakan bagi memastikan bekalan makanan terjamin. Hubungan dua hala antara Turki dan Malaysia, khususnya Sabah terus diperkukuh menerusi lawatan delegasi Majlis Belia Sabah MBS ke Parlimen Republik Turki. Lawatan tersebut melibatkan perjumpaan dengan Ahli Parlimen Istanbul, Rumaisa Kadak di Ankara, Turki. Menurut pengarah inkubator kepimpinan Belia Sabah, Ahmad Farid Sainuri, perkongsian program politik dan pertukaran belia antara dua negara antara intipati yang diketengah dan dibincangkan. Dalam sesi tersebut, kedua-dua pihak juga bersetuju bahawa peranan generasi muda dalam politik dan pembangunan masyarakat penting dalam membentuk hubungan antarabangsa yang lebih baik dan sempurna. Antara yang kita sempat bincangkan adalah mengenai uh, hubungan dua hala antara belia di Turki dan juga di Malaysia khususnya di Sabah uh, dan ke, kita dapat akhiri perbincangan tadi uh, di samping kita bincangkan mengenai kesedaran politik undi 18 dan juga bagaimana uh, persepsi uh, politik dalam kalangan anak muda di Turki dan juga di Sabah kita bincangkan juga seperti tadi kita dapat juga mengkhamatkan mengenai program pertukaran antarabangsa antara belia Sabah ke Turki Sementara itu, ahli parlimen Istanbul, Rumeyşa Kadak berkata, pihaknya sentiasa mengalu-alukan kerjasama dari kumpulan belia di Malaysia. Untuk berkongsi kepakaran dan pengalaman dalam aspek dengan belia di Turkey. I would like to say a few things to Malaysian youth, my friends from Malaysia, especially the ones in Sabah. When I saw my friends from Sabah, because I realized that I missed Malaysia so much, so I would like to say that you guys are so lucky, and you are always welcome in Turkey too. You have a friend here in the Grand National Assembly of Turkey. Sempena lawatan ini, delegasi MBS turut berpeluang menyertai Festival Kebudayaan dan Etnosport bagi tahun kelima di Istanbul. Dewan Perniagaan dan Industri Bugis Sabah DPIBS akan menyewa 8 lot kedai milik perkasa Realty Sinan Berhad PRSB anak syarikat Perbadanan Pembangunan Ekonomi Sabah Setco di Batu 26 Apas Tawau untuk dijadikan pasaraya. Kerja-kerja ubah suai lot kedai itu dijangka siap dalam tempoh 5 bulan sebelum beroperasi sepenuhnya menjelang Januari tahun depan. Pengerusi PRSB Ruslan Muharam berharap projek berkenaan dapat direalisasikan dalam tempoh yang ditetapkan. Kita melihat tu, Dewan ini sudah mempunyai enam buah supermarket. Ini adalah yang ketujuh. Jadi ini adalah satu perkembangan yang sangat baik di mana ianya akan membuka peluang pekerja pekerjaan kepada anak-anak muda kita khususnya, anak-anak kita. Beliau ditemui RTM selepas menyaksikan majlis menandatangani perjanjian persefahaman MOU antara pengurus besar PRSB Mat Saidi Minting dan Presiden DPIBS Bustamin Paita bagi merealisasikan pewujudan pasaraya tersebut. PRSB berperanan membangunkan lot-lot kedai sosioekonomi untuk dijual atau disewa kepada peniaga ataupun usahawan Bumi Putra Sabah. Sekian berita pagi Sabah kali ini. Keluarga Malaysia terus amalkan kawalan kendiri. COVID-19 belum berakhir. Saya Nur Hazimah Radik. Salam hormat. Terus terbilang Maju jaya dalam Malaysia dan seluruh dunia